Buaya bro, buaya. Tasik apa? Putrajaya. Dah hilang pula duduk bawah pokok. Tasik Putrajaya. Mana pula hilang buaya ni? Dekatlah dia pergi ke tebing. Orang masa dia orang buat tasik ni, mana datang buaya ni? Tasik kalau tasik lama memang ni. Buaya kan? Confirm kan? Tebing lah. Buaya kan? Buaya ke ikan duyung? Buaya, buaya, buaya. Confirm kan buaya kan? Confirm. Lari pula. Video kan? Video terus.